pada tahun 2040-an, pangkalan Tantalus dibina di Marikh. Kru lapan angkasawan pergi ke misi untuk mengumpulkan sampel yang berlangsung selama enam bulan dan hari ini adalah hari terakhir mereka. Dalam 19 jam, kapal angkasa Aurora akan datang dari bumi untuk mengambilnya. Di padang pasir Martian, Vincent dan Robertson memandu rover ke arah tapak penggalian, melihat ada badai pasir yang masuk. Sebaik sahaja mereka sampai di sana, Vincent memanggil Kim di radio untuk memberitahu dia sudah tiba masanya untuk kembali ke pangkalan, mengingatkannya bahawa mereka perlu bersiap sedia untuk berlepas. Walau bagaimanapun, Kim mengabaikannya dan terus menggali, terdesak untuk mencari sampel yang baik. Semasa mereka menunggu, Vincent memberitahu Rebecca bahawa dia bosan dengan sikap Kim dan dia tidak menantikan perjalanan enam bulan kembali ke bumi, walaupun dia tidak sabar-sabar untuk berada di rumah. Apabila Kim akhirnya menaiki rover, dia mengadu tentang hakikat bahawa mereka akan kembali dengan apa-apa untuk ditunjukkan kerana enam bulan tidak mencukupi untuk mencapai apa-apa. Ketika mereka kembali, mereka mendapat panggilan dari Kapten Charles yang menggesa mereka untuk tergesa-gesa kerana mereka memerlukan bantuan menetapkan pautan komunikasi mereka ke Aurora. Di pangkalan, Richard berjaya memulihkan isyarat tetapi juga perlu memperbaiki kuasa yang telah menghadapi masalah kerana ribut. Sementara itu, Marco meminta Charles untuk perjalanan terakhir ke tapak penggalian kerana dia perlu memperbaiki sensor gamma yang rosak. Charles teragak-agak tetapi akhirnya bersetuju, memberitahu dia untuk mengambil Richard juga dan kembali sebelum gelap. Apabila trio tiba dan melihat Marco dan Richard pergi, Kim mengadu kerana tidak adil bahawa dia terpaksa kembali sementara lelaki itu dapat pergi lagi. Dalam perjalanan ke laman web ini, Richard terkejut untuk belajar Marco berbohong. Mereka tidak akan membetulkan apa-apa. Mereka akan memilih sampel sesuatu yang dipanggil anomali mikroskopik. Kembali di pangkalan, Vincent membaiki sistem penyejukan sambil berbual dengan ahli psikologi Robert. Dia melihat trajektori pendekatan aurora dan menganggapnya kelihatan seperti memandu mabuk. Sementara itu, Kim memeriksa stesen kerja Marco untuk mencari niat sebenar di belakang perjalanan dan mendapati imej rongga di atas batu. Rebetscher menegaskan bahawa rongga itu kelihatan seperti boring mikrob dan apabila mereka melihat sampel di bawah mikroskop, mereka mendapati tanda-tanda pembahagian sel bakteria. Ini bermakna Marco berbohong kerana dia enggan berkongsi kredit. Marah, Charles memanggil Richard dan Marco untuk mengumumkan tapak penggalian kini tidak terhad. Walau bagaimanapun Marco memberitahu Richard untuk berpura-pura bahawa dia tidak mendengar Charles kerana isyarat buruk. Kemudian Marco mengambil sampel tanah dari tapak penggali dan ketika dia melihat lebih dekat, tanah di bawahnya mula gemetar dan tiba-tiba runtuh, menyebabkan Marco terjebak di bawah tanah. Richard bergegas keluar dari rover untuk membantu, tetapi dia tidak dapat melihat dengan baik kerana steam. Beberapa saat selepas Richard meminta sandaran, Charles dan Lauren tiba untuk menyelamatkan Marco. Richard fikir Marco sudah mati tetapi Lauren tidak bersetuju dan cuba turun ke lubang. Charles segera menghentikannya, mengatakan lubang itu terlalu berbahaya dalam keadaan semasa. Mereka memutuskan bahawa Lauren akan tinggal di belakang untuk terus menonton sementara Charles dan Richard kembali ke pangkalan untuk mengambil peralatan menyelamat yang betul. Di pangkalan, Kim memberitahu Charles bahawa dia mahu mengumumkan penemuan mereka. Richard menegaskan bahawa Marco meninggal dunia, tetapi Kim fikir ia adalah kesalahan Marco sendiri kerana tidak menghormati protokol dan membuat Richard gila. Kumpulan hubungan kumpulan kawalan misi yang telah melihat laporan itu dan memberi mereka kebenaran untuk mendapatkan Marco tanpa mengira risiko. Sebelum pergi, Robert mahu Charles memarahi Kim atas tingkah lakunya kerana kematian Marco bukanlah salahnya, tetapi Charles mengatakan bahawa setiap kesilapan kru adalah tanggungjawabnya. Walaupun Charles mengambil Robert, Robert dan Vincent kembali ke laman web ini, Lauren menunggu di rover. Tiba-tiba dia mendengar seseorang yang cuba masuk ke dalam kenderaan dan cuba memaklumkan Charles melalui radio, tetapi dia tidak dapat mendengarnya kerana gangguan ribut. Apabila pasukan akhirnya tiba di tapak penggalian, Lauren telah hilang. Mereka menganggap dia jatuh di dalam lubang, jadi Vincent mengikat samannya ke tali dan turun. Ketika dia hendak sampai ke bawah, dia melihat organisme mikroba yang tumbuh pada pembentukan batu. Lebih jauh lagi dia turun, Vincent yang lebih teruk merasakan dan dia mula hiperventilasi kerana dia mempunyai pemotretan pada masa dia secara tidak sengaja terperangkap di Aurora. Melihat ini, yang lain segera menarik tali untuk membawanya kembali. Vincent mengambil sedikit masa untuk menenangkan dan memberitahu mereka dia tidak melihat sesiapa di sana. Kemudian Robert melihat sekitar kawasan itu dan terkejut mendapati dua set jejak kaki ke arah pangkalan. Ini tidak masuk akal kerana mereka hanya boleh mengambil rover. Pasukan itu memanggil Kim untuk memberitahunya untuk bersiap sedia untuk kemungkinan kecederaan dan sebagai balasan Kim menunjukkan bahawa jika saman Marco rosak, dia boleh mengalami kerosakan otak akibat kekurangan oksigen. Pada masa itu Richard memeriksa sistem penjejakan dan melihat dua angka 50 meter dari pangkalan. Ketika Kim cuba menjalin hubungan dengan mereka di radio, Richard pergi ke pesawat udara untuk membiarkan mereka masuk. Pada masa yang sama, Kim melihat tokoh aneh perlahan-lahan menuju ke pangkalan, Richard membuka pesawat udara dan Marco jatuh ke tanah, mendedahkan lubang di topi keledarnya. Richard membantunya membuangnya, tetapi langkah-langkah kembali terkejut apabila dia melihat Marco kini kelihatan seperti zombie. Tiba-tiba Marco berdiri dan merebut gerudi elektrik untuk menyerang Richard, menikamnya di dalam usus. Richard falls tetapi berjaya bergerak cukup untuk mencetuskan penggerak. Kim bergegas ke udara, tetapi sebaik sahaja dia melihat Marco dia lari untuk bersembunyi di bilik lain. Tidak lama kemudian Lauren sampai ke udara, mendedahkan dia juga dijangkiti. Richard berjuang dengan kesakitannya dan berjaya masuk ke bilik lain, mengunci pintu di belakangnya. Lauren pergi selepas Kim yang mula berjuang dengan makhluk yang terbaik yang dia dapat memandangkan dia bukan askar. Tidak lama kemudian Marco menyertai dia dan Kim menggunakan setiap objek di dalam bilik untuk mempertahankan dirinya. Salah satu makhluk itu akan terganggu dengan minum beberapa cecair di atas lantai, jadi Kim mengetuk yang lain ke bawah dan berjalan, mengunci pintu ini juga. Sebelum keluar, Richard berjaya mengatakan "Mayday" di radio. Apabila yang lain kembali, Charles memberitahu mereka untuk menunggu di luar semasa dia menyiasat, mencari kekacauan lengkap di dalamnya. Dia mendapati Kim ketika Marco mula memecah pintu kaca, jadi Charles memerintahkannya untuk mendapatkan saman ketika dia cuba menahan makhluk itu. Tidak lama kemudian Marco keluar dan Charles cuba membuat alasan dengannya, tetapi tidak kelihatan bahawa otak yang dijangkiti memahami kata-kata. Sebaik sahaja dia sesuai, Kim meninggalkan pangkalan dan Charles berjalan ke udara. Dalam perjalanan keluar, angkasawan yang dijangkiti mengejarnya dan menikamnya di bahu. Selepas beberapa perjuangan, Charles keluar dan bersatu semula dengan yang lain. Mereka melumpuhkan pintu untuk menjebak rakan-rakan mereka yang sakit dan Vincent mengadu, tetapi Kim menunjukkan kepadanya wajah makhluk sambil menunjukkan mereka bukan manusia lagi. Kumpulan itu berjalan untuk bersembunyi di kubah rumah hijau dan Rebecca berusaha sebaik mungkin untuk merawat luka Charles walaupun dia bukan doktor. Charles menyedari bahawa dia mati dan sedih kerana dia tidak dapat mengingati apa yang kelihatan seperti keluarganya, jadi dia meminta kru memberitahu keluarganya bahawa mereka berada dalam fikirannya. Tiba-tiba Charles merebut Robert dengan leher, jadi yang lain harus menariknya kembali dan cuba menenangkannya. Vincent terdesak memegangnya sehingga Charles mengalami masalah bernafas. Kemudian Charles memberitahu kru mereka tidak akan pernah melihat rumah dan keluar. Vincent fikir dia sudah mati, tetapi Kim segera mengikat Charles ke meja sekiranya badannya renimates seperti Marco dan Lauren. Kecewa dengan penglihatan, Vincent meliputi badan dengan selimut. Semasa membincangkan apa yang perlu dilakukan, Vincent melihat di bawah selimut dan melihat jangkitan penyebaran. Beberapa saat kemudian, mereka mendengar letupan di luar supaya mereka melihat monitor untuk mengetahui bahawa angkasawan yang dijangkiti telah melarikan diri dengan menggunakan bahan letupan di udara. Tidak lama kemudian mereka membuatnya ke kubah dan mula berdebar-debar di pintu pada masa yang sama badan Charles berjabat selama beberapa saat. Kru mahu menghubungi stesen angkasa tetapi komsa turun, jadi sukarelawan Vincent untuk melalui paip oksigen untuk kembali ke pangkalan dan menetapkan sistem. Selepas meninggalkan Vincent, Rebecca mengambil sampel darah dan notis Charles bahawa dia juga dijangkiti. Beberapa minit kemudian, Vincent berhenti merangkak kerana dia mengalami serangan panik kerana dia dihantui oleh kenangan kemalangannya di stesen angkasa. Di radio, Rebecca membantunya tenang dengan mengatakan semua orang dalam pasukan itu takut seperti dia. Apabila dia akhirnya sampai ke pangkalan, dia mendapati darah di seluruh tempat tetapi masih turun bekerja. Kembali ke Robertscha, dia tertanya-tanya jika antibiotik dapat menetralkan bakteria dan menyuntik Charles dengan penyelesaian. Badan Charles segera mula gemetar dan berkecimpung, jadi Robertscha fikir dia mungkin berjuang dengan jangkitan. Walau bagaimanapun, Kim menunjukkan bahawa pergerakan itu hanyalah refleks badan yang mempunyai reaksi semula jadi. Sebaik sahaja badan berhenti bergerak, Robertscha mengambil sampel darah yang lain dan mendapati bahawa bakteria tidak lagi berlipat ganda, bermakna penyelesaiannya tidak menyembuhkan bakteria tetapi perlahannya. Kim mencurahkan penyelesaian ke dalam semburan dekontaminasi supaya mereka dapat menguapnya dan menggunakannya terhadap makhluk. Sementara itu, Vincent berjaya menghubungi Aurora tetapi sebelum dia dapat memberitahu mereka tentang keadaan, kuasa itu ditutup. Robert memeriksa monitor dan melihat rakan-rakan mereka yang sakit akan kembali ke pangkalan kerana mereka tidak dapat memecahkan pintu kubah. Pasukan itu bersetuju untuk membuka pintu untuk menarik makhluk ke udara dan menyemburkannya dengan antibiotik. Sebaik sahaja salah satu daripada angkasawan yang dijangkiti masuk, semburan penyahkodan diaktifkan dan makhluk itu jatuh ke lantai. Malangnya Rebecca kemudian mendapati bahawa kesannya hanya bersifat sementara kerana bakteria mula membangunkan ketahanan terhadap ubat. Vincent sedang berusaha untuk memperbaiki kuasa hanya untuk mencari Richard yang dijangkiti, tetapi dia tidak teragak-agak untuk berulang kali mengikat kepala Richard dengan lampu suluhnya. Tidak kira betapa kerasnya dia mencecah makhluk itu tidak akan turun, jadi Vincent berjalan ke paip oksigen dan merangkak kembali. Dia meminta Rebecca membuka panel, sambil memberi amaran kepadanya bahawa dia tidak menutup hujung paip yang lain yang lain memakai topi keledar mereka sebelum menarik Vincent keluar, kemudian Kim merebut dua botol antibiotik dan melemparkannya ke Richard yang tidak ditahan. Vincent dan Robert Cher berjalan untuk membuka pesawat udara dengan harapan dapat melarikan diri. Pada masa itu Robert menyedari bahawa badan Charles mula menghidupkan semula, jadi dia juga berjalan dan mengunci pintu di belakangnya, meninggalkan Kim dengan mati di bawah serangan makhluk. Apabila dia menyertai Vincent dan Rebecca, dia hanya memberitahu mereka Kim tidak membuatnya. Di dalam udara, makhluk yang mereka sembuh sebelum ini mula bangun, jadi Robert menendangnya beberapa kali dalam kemarahan. Kemudian ketiga-tiga mereka akhirnya membuka pesawat udara dan lari, tetapi dalam perjalanan keluar mereka, rakan mereka yang dijangkiti menikam Rebecca di kaki dengan gunting. Mujulah kru cukup cepat untuk mencapai rover dan Vincent menyuntik rebecca dengan antibiotik dengan harapan ia akan membantu badannya melawan bakteria. Kumpulan itu meninggalkan rover tetapi selepas beberapa saat mereka menyedari bahawa mereka tidak mempunyai cukup kuasa untuk mencapai tapak pendaratan. Mereka perlu berjalan di sana yang rebecca tidak boleh lakukan kerana luka beliau. Vincent fikir mereka harus mengambil Robertsche ke pangkalan untuk merawat kecederaannya, tetapi Robert menganggap mereka harus meninggalkannya kerana dia dijangkiti. Robertsche menegaskan Robert juga dijangkiti kerana Charles meraih lehernya, tetapi Robert mengubah subjek. Dia ingat ada rover lain di tapak penggalian, jadi mereka menuju ke sana. Sebaik sahaja mereka sampai ke tempat yang betul, Robert pergi ke Rover lain dengan berjalan kaki dan kemudian menghubungi Vincent di radio, memberitahu dia untuk meninggalkan Rebecca. Vincent enggan, jadi Robert menjauhkan diri sendiri. Vincent keluar untuk menghentikannya tetapi sudah terlambat. Untuk membuat keadaan lebih teruk, dia melihat bahawa orang-orang yang dijangkiti telah mengikuti mereka dan semakin dekat. Oleh itu, Vincent dan Rebecca memandu Rover melalui badai dengan harapan kehilangan mereka. Vincent fikir mereka akan mempunyai kuasa yang cukup untuk sampai ke tapak pendaratan pada waktu pagi apabila matahari mengenakan bateri rover. Sementara itu Aurora berlepas dari stesen angkasa dan kepala kemarih. Pada waktu pagi, Vincent bangun dan mendapati mesej dari stesen angkasa, memaklumkan kepada mereka pasukan penyelamat sedang dalam perjalanan. Vincent cuba bertindak balas terhadap mesej itu, tetapi stesen angkasa tidak dapat mendengarnya. Kemudian dia menyedari bahawa Rebecca meninggalkan rover, jadi dia mula mengikuti jejaknya. Akhirnya dia mendapati dia, tetapi Rebecca memberitahu dia untuk tinggal kembali kerana dia dapat merasakan jangkitan yang sudah berkuat kuasa. Desperate untuk menyelamatkannya, Vincent berlari ke arahnya, jadi Rebecca menghilangkan topi keledar dan mati lemas. Hanya dalam beberapa minit, tubuhnya menghidupkan semula dan menyerang Vincent yang melawannya untuk menahannya. Rebecca memohon dia untuk menamatkan perkara untuknya. Jadi Vincent memilih rahmat dan mengalahkan kepalanya dengan batu. Beberapa saat kemudian, Vincent melihat Aurora menghampiri. Jadi dia berjalan ke tapak pendaratan. Malangnya terdapat tiga makhluk yang menuju ke sana sehingga Vincent cuba memberi amaran kepada Aurora untuk tidak membuka menetas. Tetapi mereka tidak dapat mendengarnya kerana gangguan ribut. Sebaik sahaja pasukan penyelamat keluar, makhluk-makhluk itu menyerang mereka dan membunuh mereka dan jeritan keganasan mereka dapat didengar oleh Vincent di radio. Dia masih terus pergi dan mendapati makhluk-makhluk itu memberi makan kepada pasukan penyelamat tetapi sekurang-kurangnya mereka tidak menyedarinya. Terdapat juga badan yang membusuk di negeri-negeri yang paling mengerikan. Kemudian Vincent memasuki kapal dan selepas mengunci pintu, dia mendapati Robert di kokpit. Dia masih menyedari diri sendiri namun Vincent sudah dapat melihat tanda-tanda jangkitan dan mengatakan mereka tidak boleh mengambil risiko mengambil bakteria ke bumi. Robert dengan cepat menyerangnya dan perjuangan berlaku di mana Robert menikam topi keledah Vincent. Kemudian Robert cuba terbang kapal tetapi Vincent mengambil pisau dan menikamnya kembali. Ketika kapal itu mula terbang sendiri dan goncang sangat, lelaki terus berjuang dan Vincent berulang kali mengetuk Robert sehingga dia berhenti bergerak. Seterusnya dia melepaskan topi keledarnya dengan darah Robert dan membuka menetas, menghantar badan Robert keluar ke angkasa lepas. Selama beberapa saat di mana dia berjuang untuk bernafas, Vincent membayangkan Rebecca menghiburkannya. Selepas itu Vincent menghantar mesej ke stesen untuk memberitahu mereka semua yang berlaku. Dia tahu ada peluang dia dijangkiti, jadi dia menerangkan rancangannya untuk merosakkan kapal di Marih sebaik sahaja dia melihat sebarang gejala. Aurora terus terbang ketika dia menunggu respons.